Hai, Assalamualaikum YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, kepada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Jumlah gaji yang perlu dibayar oleh JDT jika dapatkan khidmat Ramadan Falcao. Baru-baru ini, saingan Liga Malaysia dikejutkan dengan berita perpindahan yang melibatkan bekas pemain Manchester United, Ramadan Falcao, yang dilaporkan bakal menyertai Johor Darul Ta'zim JDT. Umum diketahui bahawa Falcao merupakan pemain berprofil tinggi yang telah berhasil dalam beberapa liga terbaik di Eropah seperti La Liga Spanyol, Ligue 1 Perancis dan juga Liga Perdana Inggeris EPL. Falcao berhasil bersama Galatasaray sejak musim 2019-2020 dan beliau merupakan antara pemain yang menerima gaji tertinggi di kelab Turki, di mana pemain berusia 35 tahun itu menerima gaji sekitar £103,000 seminggu atau RM630,000 seminggu. Dalam satu musim, bekas ketua pasukan skuad kebangsaan Colombia itu menerima gaji sebanyak £5,356 atau RM31.3 juta, melebihi gaji tahunan beberapa pemain bintang lain dalam pasukan seperti Fuguli, Fernando Mosrella dan Ryan Babel. Sekiranya JDT serius mahu mendapatkan Falcao, maka mereka perlu memberikan gaji yang setara atau lebih baik kepada bekas pemain Chelsea dan AS Roma itu, kerana jika seorang pemain mahu berhijrah ke kelab lain, selain pengalaman, perkara utama yang dicari ialah gaji yang lebih baik berbanding yang diterima ketika berasih kelab terkini. Apatah lagi status Ramadan Falcao yang dikenali sebagai penyerang yang mampu untuk menjaringkan banyak gol serta mempunyai reputasi tinggi di Eropah. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe ke bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri channel dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum, see you guys on the next video. Bye guys.